tak. Ni tak sedap yang ni. Itu banyak ni. Dah gila dah. Janganlah buat. Ni bayar dah ambil. So guys, hari ni kita orang akan pergi ke Family Mart. Kita orang plan nak beli makanan yang banyak, makan untuk kita punya mukbang challenge. So, yes, let's go. So guys, kita orang akan pergi ke Family Mart. Sebelum tu aku nak call kawan aku dulu, Syagiman. Aku try invite dia, tengok dia okey ke tak. Dia nak join ke tak. Hello Amsyah. Jom. Mana kau? Kau free tak? Aku free. Aku ingat nak buat mukbang challenge, kau nak ikut tak? Jom. Boleh tak? On. Aku ambil kau sekarang. Okay, ngam. Okay, ngam, on the way. Dia on guys. Dia on. Aku dah setting menu dengan kau tu. Dia on, dia kata dia gerak. So, kita pergi ambil dia dulu, lepas tu baru kita gerak ke Family Mart. Biasa bila? Finally dia dah sampai guys. Yes, welcome back Amsyar Giman. Oh yeah. Ikut SOP SOP aduh aku tak bawa tu. Memang tak bawa tu. Tengok ni ada. Okay kan. Baik. Kau sedar kita berapa lama ni? Baik. Sorry ya bro. Ke sini kau cakap kat depan, cakap kat kamera lah. Tadi dia nak datang awal, tapi yalah mak minta tolong kan. Saya tolonglah mak saya masak. Sempatlah masak kari tadi. Melayu. Kau memang Melayu kan? Kau Malaysia paling Melayu. Balik setia. Saya Mama Amsyah ataupun lelaki setia. Amsyar Giman. So guys, kita orang akan pergi ke Family Mart untuk beli makanan yang mana je tahulah. yang tahu makanan mukbang aku nak beli yang mana. Kita try makanan-makanan Family Mart yang kita tak pernah try kan. Tak pernah tahu. Kita nak tahu rasa dia macam mana. Yes, jumpa kejap lagi. Pertama 2 hours later. Tak ada mas tu macam mana? dia ada jual masak. Beli mas. Jom beli mas dulu lah. Beli mas dulu baru kita ada beratus kan? Beratus pula. Oh, tak ingat apa? Ajar kan ya? Tengok dia kata apa? Dia tak dibenarkan. Tak. Soalannya tu bukan peliharaan ke tu? Bukan peliharaan. Tak apa cakap. Kamera tak dibenarkan. Jom, kamera tak dipindahkan je kan? Kita ada nano. Mana Kecil kamera dia. Kenapa dah? Ni kamera dia. Tak dia. Mengagut. Tanya Hajim. Kak. Ya? Kak, saya dah tulis nama tadi. Kau tunggu apa? Jom lah, aku nak lapar tu. Tak ni es krim. Aku tak tahu punya banyak sangat. Ni apa nama dia? Kau tengok kau sendiri pilih lah yang kau rasa sesuai untuk aku. Tak tahu lah tu macam mana aku nak. Pilih. Nak makan apa? Nak beli apa tau? Kau nak mana? Kau nak nak ni. Sekejap bro. Ni cookies yang tu. Beli mana sana? Memang kena beli lah. Dia aku rasa panik. Macam ni? Mestilah panik. Takkan dah. Sedap ke guys? Okay, kalau benda ni sedap,
Contoh lah kau. Ha? Bang. Mana ada ni? Dia yang ambil jelas tu kan. Tak apa orang pun ambil jauh. Nak orang pun ambil. Ini apa tu dalam ni? Lagi ke? Sudah baca. Ya. Tengok apa tengok. Tengok. Chicken. Chicken lah. Chicken dinner. Chicken dinner. Malam ni chicken dinner je. Okay juga lah, angkat ramen eh. Oh no. Oh no. Ramen cheese tak pedas gila. Kau nak apa macam kau makan? Kau nak apa kau makan? Aku nak ni je. Aku nak girlfriend. Bagilah aku girlfriend. Ni tak sedap yang ni. Ya. Yang sedap ni. Ini bodoh. So. Ni tak? Sedap. Ini sedap. Sedap, masuk. Okay, ngam. Jadi banyak sangat tu. Ngam. Thank you bro belanja. Ha? Thank you belanja. Kali ni sponsor. Dah. Itu banyak. Dah gila dah. Banyak kadang nak buat. Tak payah sangat. Ni bayar je. Dah ambil. Buat sedap agak. Apa yang rekod? So guys, hari ni kita orang akan react untuk mukbang challenge. So tadi kita baru lepas balik daripada McD. Weh, jom. So hari ni kita orang akan buat challenge mukbang. Kita orang akan makan apa yang ada kat sini. Kita orang makan semua apa yang kita orang beli tadi. Aku rasa banyak kot kita orang beli ni. Berapa yang ambil duit? Kau tak pernah beli banyak macam ni. Ya Allah, first time. Aku ada beli ni. Ni apa ni? Tak beli ni. Tak beli ni lagi. Ni apa benda ah? Power ni jiri. Dia macam kiri tapi dia power. Mak. Yang ni macam biasa lah. Yang orang biasa beli. Oden. Kita pun beli juga. Benda dia ni. Ni aku beli dia. Aku rasa macam Sushi ada. Dah lama dia tak makan sushi. Sejak PKP ni. Tak awal lama dia tak makan sushi apa semua. Ni. Apa? Tiramisu coklat. Sedap ke? Siapa yang ambil ni? Dia tahu. Kau ambil je semua. Sorry ya Allah. Sorry dah. Sumpah masa. Apa yang mata? Sakit babi. Aku tak gini, mata tu tangan mengelibat. Aku takut game blur tak? Game blur. Game tak blur. Dalam babi. Tengah pegang ni. Tak, terus. Okay dah jom. Hari aku try makan yang ni dulu. Sushi. Macam sedap. Kau makan dah. Apa? Ni aku tak pernah buka dah. Pernah buka dia memang seaweed dia tak dapat. Ni betul. Buka dah. Buka dah. Tak ada bakat dah benda ni. Oh, actually benda ni aku biasa makan dekat Sushi King tapi hari ni betul. dah lama sangat tak pergi Sushi King. Ni Sedap lah, bagi aku sedap lah. Ni. Aku lah bukakan untuk korang makan je. Boleh tak? Buat. Mana? Ni ada. nah kau ni. Yang kiri. Tak ada nasi lemak tu. Jangan semua. Yang nasi lemak tu. Yang kiri Makan lah, jom. Macam alu doh. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik. Okey dah azab benar. Ni bukan tak kotor. Memang nampak situ eh. Bismillah. Blueberry tu. Kau makan kek kan? Sedap. Ya, kan sedap. Best tu. Macam ni. Tu. Pada pendapat saya rasa dia ada elemen-elemen yang lengkap.
So dia saling melengkapi dan rasa dia cukup lah. Betul lah. Bagi saya lah, bagi saya. Ni kan, tak nak banyak bro. Makan je lah. Ni macam salmon lah. Salmon. Ni memang nasi lemak kan. Ya. Sama nasi lemak, nasi putih, seaweed. Dia ada sos dia dulu, aku tak buka bai. Dia kot. Ni Mamat ni dah cari air. Okay, ni kita makan wadan. Mana ni? Nampak tak? Next aku nak makan apa? Sekejap ni, aku sisik. Macam mana saya nak buka ni anjing? Dah ada kuah dah. Macam mana nak buka ni anjing? Okay lah, sekejap. Dah ada kuah dah. Tom yum man, tom yum sedap tu. Sekejap je. Sekejap, aku makan lagi. Makan ya, makan ya. Sekejap. Sana sian. Aku orang rekod. Bodoh lah. Timer bawa tu Tak ada ni, dia tak ada bodoh. So actually, apa yang kita makan hari ni adalah makanan-makanan daripada mana? Dan memang. Korea? Korea ke Jepun? Korea. Basically Korea. So kita akan try benda-benda Korea. Even kita muka tak siap macam Korea. Oh, okey. Tapi tak apa lah, kita boleh try makanan-makanan dia. Memang kita lain tu. Bawa. Cuma ni kan, yang ni sedap tau. Kata tu lah bapak dia bersembung mulut. Kata setia apa ni. Inilah Hafiz setia. Hafiz setia makan memang sepah. Tapi dia jaga awet baik-baik. Tak, kalau kau setia kau jaga awet baik. Kau tak, makanan kau tak terkeluar macam tu. Awet dengan makanan lain. Tak, kau sama kat cuk. Okey, bayangkan Aku tak boleh nak bayangkan awet dengan makanan. Sebab makanan aku biasa bertukar bro. So aku rasa sampai situ je aku punya video kali ni. So kepada siapa yang dah subscribe aku, thank you so much. Kepada yang dah tengok video ni, jangan lupa subscribe, jangan lupa like, jangan lupa apa lagi jangan lupa. Jangan lupa komen. So kalau komen kat bawah kita orang punya react ni okey ke tak, korang suka ke tak kita punya react ni. Ada apa-apa nak beritahu untuk penambahbaikan, kita orang terima je dengan hati terbuka. Yes, korang komen je kat bawah apa yang korang rasa yang terbaik untuk channel ni. And betul tak? Nak Tak ada makan lah. Korang jangan lupa stay tune. Dah habis guys, sumpah. Jom, habiskan dah. Habis ni. Ngam. Ngam. Gerak dulu. Depan untuk next content.